dia katakan kita lihat sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana kita berada di pelajaran awal dan termasuk pelajaran akhir itu agak ada satu peristiwa. Namanya peristiwa Perang Mu'tah. Ma'rakah Mu'tah ni tuan-tuan peristiwa penting tuan-tuan sekalian. Di mana kisah berlangsungnya peristiwa ini tuan-tuan apabila Harith bin Umair tuan-tuan sekalian, di mana utusan Nabi dihantar kepada Raja Bushra tuan-tuan sekalian, dibunuh tuan-tuan sekalian, membunuh utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan tuan-tuan dari sudut hubungan diplomatik zaman tu sampai sekarang, utusan tak dibunuh tuan-tuan sekalian. Sangat melampau mereka bunuh utusan Nabi tuan-tuan sekalian. Nabi yang dapat maklumat tentang Harith bin Umair telah mati dibunuh utusan Nabi, maka Nabi tuan-tuan memerintahkan untuk melancarkan perang kepada puak-puak Kristian ni tuan-tuan sekalian. Nak lancar perang tuan-tuan sekalian. Sebab itulah berlakunya Perang Mu'tah ni tuan-tuan sekalian. Maka Nabi telah naik atas mimbar, telah berkhutbah dengan penuh semangat ni khutbah perang tuan-tuan sekalian. Khutbah ni banyak, bukan khutbah Jumaat saja. Khutbah raya saja, khutbah nikah tuan sekalian, khutbah perang pun ada tuan sekalian. Khutbah perang. Nabi kalau khutbah matanya merah, mukanya merah. Ya ayuhan nabi haridil mu'minina 'alal qital. Wahai Nabi, kau bakal semangat orang-orang mukmin untuk berjuang, untuk berperang. Tuan-tuan Nabi khutbah semangat tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat sekalian, Nabi gambarkan perang ni perang yang hebat, yang besarlah tuan sekalian. Sebab apa? Lawan Byzantium, lawan kerajaan Rom Timur tuan-tuan sekalian. Kuasa besar dunia yang dipimpin oleh Heraclius ataupun Herakla tuan-tuan sekalian. Biasa perang sebelum ni tuan-tuan, perang Badar Al-Kubra lawan kafir Mekah, perang Uhud lawan kafir Mekah tuan-tuan sekalian, 7 Syawal tahun 3 Hijrah, ataupun lawan kabilah-kabilah Arab tuan-tuan sekalian. Kabilah Arab tuan-tuan apa? Kabilah Bani Ghatfan, Bani Murrah, Bani Fuzarah, Bani Kinanah. Peristiwa perang Ahzab, campur pula kafir Mekah sekali gabung tuan sekalian. Atau perang lawan Yahudi, pernah kita sebut di sini tuan-tuan, sejarah perang Khaybar lawan Yahudi, Bani An-Nadir Khaybar, 150 km ke utara Madinah, menghala ke arah Syam tuan-tuan sekalian. Menang tentera Islam. Ini perang bukan perang biasalah tuan-tuan, perang lawan kuasa besar dunia. Kalau zaman kita tuan-tuan, Amerika lah tuan-tuan sekalian, kuasa besar dunia tuan-tuan sekalian. Baik, jadi Nabi daripada awal melantik panglima-panglima perang. Nabi lantik panglima pertama ialah Zaid bin Harithah. Zaid merupakan anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam, anak angkat Nabi tuan-tuan sekalian. Pernah orang Mekah ni tuan-tuan, mereka menggelarkan Zaid ni sebagai Zaid bin Muhammad, hingga Allah turun nak ikut larang anak angkat dibinkan kepada bapa angkat. Islam hadis nasab. Islam ni agama menjaga keturunan. Silap tu, kita jangan nak ambil anak angkat, boleh ambil anak angkat je letak dengan bin kita. Letak bin ayah dia lah, nasab dia lah tuan-tuan. Susah nanti. Islam jaga sangat ni tuan-tuan, dan Melayu ramai buat silap lah zaman-zaman dulu, tak mengerti 50-an tahun, 60-an tahun, 70-an buat ramai lagi. Ambil anak angkat bin pada keluarga angkat. Tak boleh. Islam larang tuan-tuan sekalian. Zaid bin Harithah ni asalnya hamba, tuan-tuan. Tuan-tuan sekalian, dihadiah kepada Nabi oleh Khadijah binti Khuwailid tuan sekalian. Nabi tuan-tuan tengok, Nabi berdekatkan Zaid bin Harithah jadi pembantu Nabi tuan sekalian. Hebat, Nabi dakwah ke kota Taif kepada Banu Saqif. Nabi dibaling batu oleh Banu Saqif. Banu Saqif baling batu tuan-tuan, Nabi cedera, Zaid lagi cedera. Darah banyak mengalir pada Zaid bin Harithah. Tuan-tuan sekalian, baik, Nabi latih Zaid bin Harithah. Dan beliau ni orang hebat, anak pun hebat. Anak dia yang terkenal paling berperang juga tuan sekalian, Usamah bin Zaid. Usamah saya nama Usamah tuan sekalian. Usamah bin Zaid ni tuan-tuan, umur 17 tahun paling berperang, medan perang, perang Balqaq. Lepas Nabi perang Balqaq ni juga lawan Rom, tentera Islam mencapai kemenangan. Zaman Khalifah Abu Bakar bin Abdullah bin Abi Quafah memerintah. Jadi tuan-tuan sekalian, Nabi sebut jika Zaid syahid, kamu ganti dengan Ja'far bin Abu Talib. Ja'far ialah sepupu Nabi. Tuan-tuan, riwayat menyebutkan sekadar sepupu Nabi, juga saudara susu Nabi. Disusui di perkampungan Bani Sa'ad tuan-tuan sekalian. Sebab tu Nabi kasih pada Ja'far. Ja'far ni bukan sekadar sepupu Nabi, saudara susu tuan-tuan. Mana Ja'far adik-beradik dengan Ummu Hani, adik-beradik dengan Sayyidina Ali, adik-beradik dengan Aqil bin Abu Talib tuan-tuan sekalian.
Ni membesar sekali tuan-tuan. Kita kali sepupu yang membesar sama ni, dia rasa sayang Tuan Silan. Saya ada sepupu, kita besar rasa sayang. Macam dia beradik lah, Tuan Silan rasa sayang. Rasa sebab lahir, membesar sama-sama, main sama-sama tuan-tuan sekalian. Baik, jadi tuan-tuan sekalian, Ja'far bin Abu Talib juga terpilih sebagai dalam rombongan hijrah pertama dalam Islam. Hijrah pertama tuan-tuan daripada Mekah ke Habasyah, mendapat penaungan daripada Raja Najasyi yang beragama Kristian. Tuan-tuan sekalian, termasuk dalam rombongan ni Ja'far bin Abu Talib. Bila beliau balik semula tu Nabi tuan-tuan ni, lepas perang Khaybar bulan Muharram tahun 7 Hijrah, Nabi sangat gembira tuan-tuan. Nabi peluk, berpelukan Nabi. Nabi peluk Ja'far. Nabi kata, aku tak tahu hari ni sama ada aku terlalu seronok dengan menang di Khaybar ataupun kepulangan Ja'far. Nama Nabi sayang. Dan akhir Nabi gelar Ja'far, Ja'far At-Tayyar, tanda sekalian. Tuan-tuan kalau rezeki pergilah ziarah kubur dia. Di mana tuan-tuan di Mutah, Mutah Jordan tuan sekalian. Ada kuburnya, ada siapa buat komplek khususlah kubur dia tuan-tuan sekalian. Saya banyak pergi 4-5 kali kat tempat ni. Kebetulan anak pengaji kat Yarmouk tuan sekalian. Jadi ceritanya kerajaan Iran beri duit besar kepada NGO di sana untuk buat sebuah komplek untuk Ja'far bin Abu Talib. Ja'far ni termasuk ahli bait tuan sekalian. Keluarga Nabi tuan sekalian. Baik, Ja'far syahid, Nabi suruh ganti dengan, jika sekiranya Ja'far syahid, ganti dengan Abdullah bin Abi Rawahah. Abdullah bin Abi Rawahah tuan-tuan, seorang parlimen hebat, bukan sekadar hebat, berani, tetapi beliau juga termasuk penghibur kepada orang-orang yang beriman. Dengan syair, syair indah. Syair yang membakar semangat perjuangan, membakar semangat jihad. Islam ada ruang untuk kita berhibur. Tuan-tuan bukan tersebut, kita dah nak pegang dengan Islam sampai tak boleh berhibur langsung. Tak betul tuan-tuan. Ada ruang untuk berhibur. Islam agama fitrah. Islam agama fitrah tuan-tuan. Manusia nak berhibur. Ibu-ibu ya nak dengar lagu-lagu yang indah. Dah, tak ada masa dengar lagu molek lah. Lagu lirik ketuhanan, kemanusiaan. Banyak lagu tuan-tuan. Orang di sarik tu lagu ketuhanan banyak tuan sekalian. Tak ada masalah dah. Dah. Kau ada kita tak pernah dengar lagu mengaji Quran 24 jam ada. Tengok, angkat tangan. Nak berhibur juga. Fitrah manusia tuan-tuan. Tak, fitrah manusia. Sikit-sikit lah tuan-tuan sekalian. Jangan terlebih sangat. Sikit-sikit boleh. Tuan-tuan sekalian. Baik. Jadi, Nabi sebut jika syahid, Abdullah bin Abi Rawahah, kamu pilih salah seorang daripada kamu sebagai panglima kamu. Tuan-tuan. Maka bergeraklah 3,000 orang tentera Islam. Dan sebagai misalnya, anak-anak muda. Orang-orang muda. Orang muda begitulah. Orang muda semangat tuan-tuan sekalian. Semalam pun himunan lepas 200 ribu lebih tu, saya ingat 70% orang muda. Orang muda begitulah tuan-tuan, ada semangat tuan sekalian. Sebab tu masa yang fasa hidup paling penting lah masa muda tuan sekalian. Tak, kita kalau tua mari masjid surau tak pelik. Tak, memang begitulah. Orang tua-tua, orang pelik kalau orang tua tak mari masjid. Ada lagi, ada tuan-tuan tempat taman saya tu. Relax, jogi petang-petang pagi-pagi tapi surau tak mari. Ni kalau mati semua menyusorak ni. Mati confirm nyusah. Nak mati, nak panggil taklik, doa, doa, doa selamat, semayang mayat. Masa hidup tak ingat majlis surah tuan-tuan sekalian. Ini masalah. Jadi tuan-tuan, orang muda, kalau mereka dekat dengan agama, Masya Allah, tuan-tuan sekalian. Tak. Dalam keadaan tengah bernafsu, tengah kuat ni tuan-tuan, tiba-tiba dekat dengan masjid, dengan majlis ilmu ni, hebat tuan-tuan sekalian, baik. Jadi tuan-tuan sekalian, sampai tengah jalan, mereka dapat maklumat. Sebab apa? Rum. Rum Timur ni tuan-tuan ada 100,000 tentera bergabung dengan kabilah-kabilah Arab yang beragama Kristian. Tuan-tuan nak sebelah Jordan Timur tuan-tuan sekalian. Ada sebahagian Syam lah zaman dulu tuan-tuan sekalian. Kristian tuan-tuan sekalian. Dan sebenarnya tidak pelik tuan-tuan sampai sekarang pun. Sebab itulah tengok kalau pelarian Syria sekalipun. Ada sebahagian kecilnya Kristian. Sebab tu mereka kalau memilih hijrah ke Eropah sekarang tuan-tuan. Mereka dapat kewarganegaraan daripada Republik Czech dan juga kerajaan Amerika Syarikat. Ada orang Arab Syria yang beragama Kristian. Sama di Mesir. 5 dengan 600 agama Kristian. Tuan-tuan pergi tak Kaherah, bandar besar dia. Ibu negara. Banyak gereja tuan-tuan. Bahkan sektor strategik macam media, bank, ekonomi kewangan dikuasai oleh puak-puak Kristian. Tak pelik tuan-tuan. Tak pelik tuan sekalian. Iraq lu pun tuan-tuan. Sekarang berapa tu lagi masih agama Kristian. Tak usah pelik tuan-tuan sekalian Iraq. Ingat zaman apa Saddam tahun 90-an apa? Yang menteri luar tu siapa dia tuan? Tariq Aziz. Tak, Tariq Aziz Kristian tuan sekalian. Bahkan Hamas yang metah. Apabila mereka metah di Gaza tahun 2006 mereka menang 76 kursi parlimen. Dibentuk suatu kabinet tuan-tuan. Sheikh Ismail Haniyeh dan menteri Dr. Mahmud Zahar menteri luar tuan sekalian. Dr. Mariam Saleh menteri jaga portfolio wanita. Ada yang jaga yang non-muslim, seorang menteri agama Kristian di Gaza. Ada Kristian. Ya tuan sekalian.
2006 tu. Kebetulan yang tahun tu ingat tak? Akhir 2005, Sok Kabar, Jalan Poster, ingat? Isu Jalan Poster yang karikatur Mahina Nabi, tuan-tuan ya. Di mana 2006 sampai ada terbakar gereja, Indonesia ada terbakar gereja, atau kita pun di Malaysia demonstrasi kedutaan, ramai, 20 ribu tuan sekalian. Kedutaan Denmark tuan sekalian. Dan berlaku di Ghazan ni tuan-tuan, anggota-anggota amal. Ini amal lah tuan sekalian. Al-Qassam ni mereka buat ribat, mereka buat kepungan, kemana jaga di mana kelompok komuniti Kristian di Ghazan. So, jangan diserang oleh umat Islam yang marah. Jadi orang Kristian, dia rasa hutang budi. Tengok orang amal ni, orang baik. Orang menjaga keselamatan mereka, menyebabkan perhaya 2006 tu mereka undi Hamas dan perhaya tuan-tuan. Jadi memang mereka ada kelompok Kristian di Gaza tuan sekalian. Kalau Lubnan lagi lah. Kalau Lubnan kena Beirut tuan-tuan, ramai Kristian, peratusan Kristian juga tinggi tuan-tuan sekalian, baik. Jadi sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Menarik. Ada ramai 200 ribu ni tuan-tuan, maka sahabat-sahabat bermusyawarat. Bermusyawarat, ada pandangan hantar wakil balik semula ke Madinah. Ambil pandangan Nabi, mungkin Nabi ada cadangan lain sebab musuh 50 kali ganda. 50 kali ganda tuan-tuan. Ada cadangan hantar wakil, tak sebalik semua hantar wakil seorang. Hinggalah yang ketiga pandangan daripada Abdullah bin Abi Rawahah. Memberi cadangan, kita berjuang bukan sekadar untuk menang tapi untuk syahid. Maka tuan-tuan, teruja dengan pandangan inilah akhirnya mereka teruskan ekspedisi mereka dan tiba di Mu'tah tuan-tuan, dan sebagai mana jangkaan Nabi, berlakulah perang yang sangat hebat, yang besar ni tanda sekalian. Di mana tuan-tuan, panglima Islam yang memegang panglima Islam, mereka berjuang bersungguh-sungguh. Di mana panglima pertama syahid, di mana Zaid bin Harithah telah mati syahid tanda sekalian. Panglima Islam disambar oleh Ja'far, Ja'far bin Abu Talib. Dan kisah sangat heroik tanda sekalian. Dia pegang panglima Islam tangan kanan, musuh serbu tetap tangan kanan, disambar dengan tangan kiri. Musuh tetap tuan-tuan, dikepik pada panglima, tetap tebah pula tuan-tuan, jatuh tersungkur di bawah kuda Ja'far bin Abu Talib. Dan sebenarnya berlaku mukjizat pada Nabi. Nabi duduk di masjid Nabi di Madinah. Dalam masjid Nabi terang, satu demi satu apa yang berlaku di medan Mu'tah. Walaupun Madinah dengan Mu'tah di Jordan jauh tuan-tuan, tapi berlaku mukjizat. Macam Nabi nampak live telecast, apa, secara langsung Nabi terang. Nabi terang sahabat-sahabat, air mata Nabi mula bergenang. Sebab Nabi sayang kepada Ja'far, bahkan Zaid tuan-tuan sekalian. Memanglah tuan-tuan, kita dah orang-orang kita sayang tuan-tuan. Kawan-kawan baik kita keluar mata tuan-tuan sekalian. Kawan-kawan baik kita keluar mata tuan-tuan sekalian. Saya ingat itu tahun lepas ke, awal tahun lepas, Ustaz Kamal Syari, member kamcing kita, dom tumbang dalam masjid surat permata tuan-tuan. Busung ke hospital Columbia kau. Saya pergi tengok, Allah kata sudah keluar air mata, tak sedar dah kawan baik tuan-tuan sekalian. Kata tak ada dah kawan aku, hidup lagi. Alhamdulillah, boleh buka komplek kontak lagi di Kedah. Alhamdulillah tuan sekalian. Mana kalau orang baik kita, walaupun tak ada hubungan darah, keluar mata tuan sekalian. Dah, begitulah fitrah tuan sekalian. Jadi tuan Nabi gambar apa berlaku. Dan Zaid ni tuan-tuan, musuh tetap dia jatuh tersungkur. Jatuh tersungkur tuan-tuan sekalian. Sahabat lain sambar panji bendera tuan sekalian. Ada sahabat meluru beri air kepada Ja'far untuk mengurangkan kejerihan, kesakitan yang dialami. Tuan-tuan, orang yang hilang darah ni, tahu dahaga tuan-tuan. Tuan-tuan kalau biasa selamat orang accident, fahamlah dia dahaga tuan-tuan. Tuan terkepik kereta tu sebelum bom, dahaga dia tuan-tuan. Darah keluar, dia dahaga tuan-tuan sekalian. Dahaga. Tapi apa kata Ja'far, demi Allah aku berpuasa pada hari ini dan aku tidak mahu berbuka melainkan di hadapan Allah. Allahu Akbar. Ini bulan Jamal Awal, Jamal Akhir tuan-tuan sekalian. Bukan perang bulan Ramadan. Ini tuan-tuan sekalian. Allahu Akbar tuan-tuan sekalian. Hebatnya iman generasi Al-Quran, jin Al-Quran ni tuan-tuan sekalian. Umur berapa Ja'far? Riwayat menyebut umur 37 tahun. Umur pemuda. Dah umur pemuda tuan-tuan. Boleh. Buat sunat. Saya nak tengok sungguh tuan-tuan. Naik kapal hari tu. Saya tengok dulu. Saya tengok dia sepelik dah. Orangnya kulit hitam. Keturunan asal dari Cameroon, Afrika. Tapi dia orang Perancis. Anak pada boxer. Seorang peninju terkenal Perancis. Kan panggil dia Musa. Musa tuan-tuan. Ini tuan-tuan boleh google itu nama Musa. Orang ni hebat. Saya tengok orang dah sibuk makan. Dia tuan-tuan. Dia ada bila makan sebab dalam mess room kapal flotilla ni, dalam mess room ada wifi tuan-tuan. Tapi alah. Hak nazak lah tuan-tuan, kalau ramai tak dapat. Orang keluar separuh lebih baru dapat dan sekalian. Tapi ramai dia puasa duduk dalam tu. Nak apa, nak sebar maklumat tuan sekalian. Rupa dia puasa tiap-tiap hari. Apa siapa kenalan yang orang ni hebat rupa tuan-tuan. Dia ni masuk Islam. Ayah peninju tuan-tuan. Nak jaga agama ni semayang dalam bilik mandi. Bilik mandi semayang tuan-tuan.
pergi duduk rumah makcik dia. Makcik dia pelik. Berapa minggu pertama tu hilang semua baru pergi masjid. Dia memanglah perancin masjid banyak. Tuan-tuan lah baik. Jadi akhir sekali terlibat dengan NGO. Tanda sekalian. Dia terlibat aktif dengan bantu Muslim Rohingya. Tanda sekalian. Berani tuan sekalian masuk, boleh masuk ke dalam Myanmar dari Bangladesh tuan sekalian. Untuk maklumat tuan-tuan, sekali kena tangkap. Bangladesh tidak senang kepada siapa yang ingin bantu Muslim Rohingya tu, tuan kena faham. Bangladesh tidak senang hati tuan sekalian. Dan paling dahsyat kepada saudara Musa ni tuan-tuan, yang saya lihat yang sangat warak ni tuan-tuan, walaupun asal agama Kristian sangat warak tuan sekalian, dengan puasa sunatnya, ibadat kita perhati jurunya budak ni tuan sekalian, orang ni. Jadi tuan-tuan rupa dituduh teroris. Mudah ya sekarang ni dah nak sumbat penjara tu tuduh teroris tuan sekalian. Berapa bulan kena penjara tuan-tuan, tapi oleh kerana orang sedang dibuat kempen, banyak negara buat kempen free Musa tuan sekalian. Akhir bebas lah dia tuan sekalian. Allahu Akbar. Saya tunjuk, saya tengok dokumentari dia buat ni, kita keluar mata hebat tuan-tuan. Di Kok Bazar tengok dengan anak-anak jalan dikutik ni, budak-budak dengan berkudih, dengan kokain berkudih, kaki tu penuh kudih tuan sekalian. Anak Rohingya di Kok Bazar, tuan-tuan sekalian, dia boleh kutip, dia buat sekolah, Bani Street School tuan-tuan buat sekolah, kutip budak-budak jalan Rohingya tuan sekalian. Dia beli nasi, budak-budak makan, dan budak-budak pula dia suap budak-budak dia makan. Allahu Akbar. Saya tanti keluar mata. Sebab apa tuan-tuan, kalau aku taubat mutahijah tuan-tuan. Tuan-tuan jangan dengan budak yang suap makan, dia boleh makan, memang makan hebat lah. Ni hebat tuan-tuan. Mana orang dia rasa besarnya nikmat iman, nikmat Islam. Tuan-tuan sekalian, mau bersungguh jaga agama. Semayang ni sentiasa di awal waktu. Sentiasa di awal waktu tuan-tuan sekalian. Allahu Akbar. Mana atas kapal tengok Allah. Bukan dia pun nazar aku, dia boleh sampai nak jual tu. Hari-hari puasa tuan-tuan sekalian. Saya ingatlah kisah Ja'far bin Abu Talib. Umur 37 tahun berpuasa. Dan tuan-tuan, panji akhirnya tuan-tuan disambar oleh Abdullah bin Abi Rawahah. Sempat bersyair lagi. Syair mengubah semangat perjuangan. Dia berjuang, akhirnya mati syahid. Dan sahabat-sahabat ingat arah Nabi, pilih salah seorang daripada kamu sebagai panglima kamu. Tuan-tuan, siapa yang terpilih? Inilah insan yang hebat. Ini gelar Nabi sallallahu alaihi wasallam, Saifullah, pedang Allah. Khalid bin Al-Walid. Tuan-tuan, Khalid Al-Walid tak sampai setahun baru masuk Islam. Dia masuk Islam tahun 7 Hijrah. Tapi Jamil Awal atau 8 Hijrah dilantik panglima perang dah. Panglima keempat Puan Mutah tengok dia susun balik. Dia strategi dia pakai apa boleh susun balik tahun 9. Tukar pula benda baru, pusing tentera depan pergi ke belakang. Musuh dia ingat tentera baru tiba daripada Madinah. Tuan-tuan, dia patah 9 bilah batang pedang hingga Nabi menggelarkan Khalid Al-Walid sebagai Saifullah, pedang Allah. Dan tuan-tuan perlu ingat bahawa jasad beliau disemadikan di bumi Syria tuan-tuan. Tahun lepas yang jet Soviet masuk tu, kubur Khalid Al-Walid pun kena bom. Makna dia masa hidup dia hebat, kafir guru dia mati pun hebat lagi tuan-tuan, hebat. Ini Khalid bin Al-Walid tuan-tuan sekalian. Baik sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah, Khalid Al-Walid ingat, walaupun digelar Saifullah, pedang Allah, hebat di medan peperangan, beliau tidak mati semasa perang. Mati sakit tuan, tapi tubuh dia penuh dengan parutan, paruk-paruk luka tuan sekalian, paruk, kesan paruk, terlibat dengan peperangan, demi peperangan. Itulah Khalid bin Al-Walid tuan sekalian. Baik, jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, tuan-tuan, itu perang Mu'tah. Perang Mu'tah tuan sekalian. Baik, berbalik kepada tema tajuk yang diberi oleh Haji Sanusi Syari tuan sekalian, berkaitan dengan pertelukuk Maksudan di Arakan tuan sekalian. Saya dah sebut tuan-tuan, kita sentiasa berdoa. Yang pertama untuk melunaskan tanggungjawab sebagai orang beriman, tuan-tuan ingat, kita berdoa. Nabi ajar kita berdoa. Peristiwa Bir Ma'unah yang arajik zaman Nabi, umat Islam, pendapat Islam dibunuh oleh kafir Bani Amir, Bani Lahyan, Bani Zakwan, Bani Usayyah. Nabi angkat tangan berdoa, baca kunut nazilah. Ini sunnah Nabi tuan-tuan sekalian. Doalah. Ad-du'a wal ibadah. Doa merupakan ibadah. Ad-du'a silahul mu'min. Doa senjata orang-orang mu'min. Jangan malas berdoa. Tuan, doalah ibadah paling mudah sekali. Tak ambil wuduk pun, tuan naik kereta boleh berdoa. Jalan kaki boleh berdoa. Nak mengiring tidur boleh berdoa. Jaga tengah malam boleh berdoa tuan sekalian. Allahu Akbar tuan sekalian. Baik, jadi tuan-tuan tadi sebut sejarah. Arkanu ni rukun-rukun Islam. Tuan sekalian. Jadi dia beza sebab mereka ni etniknya Bengali tuan sekalian. Bengali ni dia sama dengan orang Bangladesh. Sebab tu letak orang-orang Muslim Rohingya, Muslim Bangladesh tak beza, sama warna kulit.
hitam-hitam metalik gitu. Tak sekalian. Tak, tak, macam kita lah. Surah Taqwa ni naik Esok Flat Asia pergi Masjid Istiqlal di di Jakarta. Duduk dia kuliah ilmu. Ha, ini ramai kuliah Tuhan, tuan sekalian. Dia kuliah Tuhan 10,000 orang. Masjid Istiqlal ni, tuan sekalian. Dia tak duduk. Tak boleh beza dah. Apa? Kita etnik sama. Dah sub etnik kita sama. Tak? Dengan Jawa, Minang, Banjar, Mandailing, Rawa, Kerinci, Botak, apa, apa, Boyan. Boyan, Boyan. Tuan-tuan sekalian. Tak? Ha, jadi, samalah mereka ni. Etnik mereka Bangali. Kulit hitam, gelap, tuan-tuan sekalian. Yang Buddha pula. Apa etnik mereka? Etnik Sino-Tibet. Mata mereka sepit. Ha, kulit cerah. Hak tadi gelap. Hak Muslim tadi, tuan-tuan. Ha, dia beza. Dia etnik. Jadi, tuan-tuan tengok. Tahun 1948, Burma ni merdeka. Dan tuan-tuan belajar sejarah dunia pun kan. Kalau perjuangan kemerdekaan di di Burma lawan dengan Empire British. Empire Britannica ni melibatkan Persatuan Pemuda Buddha. Ha, tuan-tuan sekalian. Tu dia besar kepala pok-pok ni. Pok-pok Buddha. Pok-pok. Mong ni tuan-tuan sekalian. Ha? Tuan-tuan sekalian mereka ni besar. Besar kepala tuan-tuan sekalian. Jadi, berlaku juga lepas tu tuan-tuan sekalian. Rampasan kuasa tentera. Nehwin 1962. Berlaku Kop de Itak tuan-tuan sekalian. Dan orang Islam tuan-tuan sekalian. Sejarawan Myanmar tu ni datang semasa penjajahan British tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan sebenarnya tidak betul. Mungkin ada segelintir sebagaimana British. Kerana tanah Melayu betul lah. British masuk tanah Melayu penghujung abad ke-19 dah. Dan awal abad 20 tu British nak gerakkan bersungguh ekonomi komersial ni. Tuan-tuan sekalian. Nak buka ladang getah, nak buka ni biji timah tuan-tuan sekalian. Maka British ambil migran daripada India, daripada China. Sistem Kangani, sistem Kancu, sistem tiket tuan sekalian. Marilah British buka ladang Harrison and Crossfield, ladang Dunlop, Scofin, Saint Darby ni buka dia banyak ni. Selangor ni banyak. Belah-belah Kuala Selangor pun banyak tuan sekalian. Ni kita Shah Alam ke, dulu ke Subang ke banyak estate tuan sekalian. DKL pun tuan sekalian. Jadi tuan sekalian, team main regime ambil tu. China tuan sekalian, sistem Kancu. Itu kalau di Melaya, di Burma tuan-tuan mungkin ada segelintir. Tapi bukan sebahagian besarnya, memang mereka ni dah ada diarahkan. Jadi tuan-tuan sekalian, akhirnya tengok pemerintah Burma ni tuan sekalian, mereka mula mereka ganggu, mereka tekan, bahkan berlaku pengusiran keluar tuan sekalian. Cara mereka tekan sama sebiji macam apa berlaku pada bumi Palestin. Nakbah Palestin pun 1948. Dan sekarang untuk maklumat tuan-tuan, penasihat penasihat Myanmar ni rupanya Yahudi tuan Israel tuan sekalian. Oh, patut modus operandi mereka sama Yahudi tuan-tuan sekalian. Yahudi, Yahudi, Muslimin dan Muslimat sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, bagaimana mereka nafikan hak kewarganegaraan? Ada tekanan tu, ada pun hok lari, lari lah keluar. Kalau paling ramai Bangladesh, kemoh pelarian mereka besar, kem pelarian tu. Kalau tengok gambar ni kok, macam kok bazar tuan-tuan, beratus ribu tuan sekalian, besar. Sekarang ni makin banyak lah di Teknah, di Kutu Palung ni makin makin banyak. Sebab apa? Tak boleh, mereka bunuh tuan sekalian. Dan kalau kita lihat tahun 78 apa operasi Ming, operasi Naga Merah tuan sekalian ni, makin ramai pembunuhan, pembunuhan dibuat kepada umat Islam. Makin sekali tak makin ramai keluar. Kita pun Malaysia ramai mana pelarian Rohingya? Tak tahu berapa angka, tahu. Malaysia berapa? 70,000. 70,000 tuan sekalian. Dan Rohingya 70,000 Muslimin dan Muslimat. Jadi tuan sekalian, orang Bangladesh yang paling ramai lah tuan sekalian. Ada orang pergi ke sebelah. Pergi lari ke tuan sekalian, orang pergi ke Indonesia pun sikit ada di Aceh. Aceh Utara tuan sekalian, Kuala Lumpur tuan sekalian. Lalu Thailand pun ada tuan sekalian. Jadi Muslimin dan Muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian, dalam ketara sangat lepas 2012 ni dahsyatlah. Serangan demi serangan agak sistematik tuan sekalian, menyebabkan puluhan ribu telah terbunuh tuan sekalian. Di situenya di Mondau tuan sekalian. Jadi buat tu akhir sekali timbul idea macam mana nak supaya orang Islam dunia ni mereka tahu bahawa ada satu tempat sangat teruk, penindasan, pembantaian kepada umat Islam. Untuk Palestin, saya rasa maklumat ni dunia semua tahulah. Nah, Palestin besar. Maklumat info ni kepada masyarakat ni besar tuan sekalian. Terutama bila dia buat apa? Flotilla 1 tuan sekalian. Macam mana break the siege, macam nak pecahkan kepungan kepada Gaza tuan sekalian. 8 km lebar, tarik ke bawah 40 km. Penduduk pula 2 juta tuan-tuan sekalian. Tengok aktivis-aktivis kemanusiaan daripada barat. Belum mereka ambil peranan tuan sekalian. Isu jadi isu dunia lah tuan sekalian. Macam George Galloway tuan sekalian, bekas menteri tuan sekalian, sekali parlimen lah. Tengok dia boleh buat resifan. Dia Eropah ni mudah dia tuan-tuan. Tengok saya duduk kalau semayang tu di masjid
termasuk di Dublin tuan sekalian. Mudah depa lepas Jumaat ni mereka ikhtiar. Ikhtiar dema tunggu. Tunggu karung guni tu kat pintu masjid tuan sekalian. Orang menyumbang tuan sekalian. Orang menyumbang tuan sekalian. Jadi sebab tu NGO besar pun banyak daripada Eropah, Muslim Aid, Islamic Relief tuan sekalian. Jadi Johor Galau ni tengok. Belayar daripada Portsmouth, belayar kapal dia pergi ke pelabuhan Al Arish di Mesir. Sebab Al Arish nak rapat ke Rafah border tu 40 km. Ke pelabuhan dekat dah. Nak turun tak dibenarkan turun barang. Macam isu mana saya cerita. Macam isu barang tu sekalian. Jadi Jah Galawin ni dia turun buat demonstrasi. Orang putih setiap itu buat demonstrasi tuan sekalian. Jadi Mesir zaman Hosni Mubarak. Syurtah dia boleh katok dengan cotak apa-apa berdarah. Berdarah kepala Jah Galawin. Jadi media dia ambil-ambil gambar, viral gambar. Gambar ni menimbulkan kesedaran dan kemarahan dunia tuan sekalian. Sebab apa? Orang besar Jah Galawin. Jadi berlaku Marvin Marmara tuan sekalian. Sampai mati 9 orang. Anggota NGO daripada IHS Turki, IHH. Penawar Rashid Tayyip Erdogan. Yang terlibat juga orang Syahalah pun ada terlibat tuan sekalian. Abdul Halim Ridwan. Jadi tuan sekalian, 600 orang ni kapal Marmara ada tarik ke pelabuhan Ashdod, lepas tu masuk penjara Ashdod tuan sekalian. Dalam penjara tak sampai 48 jam lah. Sebab apa? Turki berani. Erdogan telefon Tel Aviv. Mu lepas. Aku boleh tempoh 48 jam. Mu tak lepas, aku serang Tel Aviv. Jadi Amerika ni terus telefon Tel Aviv kena lepas. Sebab apa? Kalau Turki serang, tuan-tuan apa jadi? Masa dengan keadaan geopolitik dan geostrategi Asia Barat. Pasti ada negara umat saya akan sokong. Sokong Turki tanda sekalian. Jadi Amerika nampak tu. Dia suruh pulangkan balik. Ni hak 600 orang lebih tanda sekalian. Pulang balik tapi ramai yang sakit. Macam Halim tu. Forum dia balik bermari memarah. Forum banyak tempat di Kuala Lumpur, dari bumi sebagainya. Nampak pucat muka sekat minum air. Dia minum air kata. Kata Ali yang datang-datang sakit ke. Tak ada kata rasa panas tubuh dia. Rasa kering, tekak dia. Rasa dahaga tuan sekalian. Pergi cek darah hospital. Hantar pergi hospital HKL tuan-tuan. Hantar sampel darah ke lab di Australia. Rupanya kena racun. Kata asnik tuan sekalian. Rupanya makanan dia pun jarang. Makanan dia letak racun. Itulah Yahudi. Tuan-tuan, kita harus belajar sirah Nabi langsung tak pelik. Tak, Nabi kena racun peristiwa perang lepas perang Khaybar oleh Zainab binti Al-Harith. Dan tuan-tuan semua kita baca Al-Quran. Tuan-tuan baca Al-Quran. Tak, apa lagi surah Al-Maidah ayat 82. La tajidanna ashaddannasi adawata lilladzina amanu al-yahud walladzina asyraku. Kamu akan mendapati manusia yang kuat permusuhannya, yang kuat kebenciannya kepada orang-orang yang beriman. Al-Yahud, orang-orang Yahudi dan orang-orang yang menyekutukan Allah. Bukan Yahudi saja, orang yang menyekutukan Allah tuan sekalian. Jadi tuan sekalian, jadi isu besarlah. Tuan-tuan, masa bergerak flotilla 1 di 2011 tu, ada ramai tak tahu. Tapi dah mati baru orang tahu. Sebenarnya ada misi bantuan yang besar. Jadi tuan-tuan ambil semangat inilah berlaku flotilla 2 ni tuan sekalian. Jadi tuan-tuan, jujur pakak. Berpakat muslimin dan muslimat. Seorang tokoh yang saya rasa tuan-tuan, saya pun kagum lah Cikgu Azmi Abdul Hamid. Tuan sekalian, dia macam muslim care. Dia pergi tiap-tiap bulan dah. Tapi dia tidak berkesan kepada nak buka mata dunia. Sebab pergi tuan, cara mudah tahu tuan macam ni. Kita pergi 3-4 orang. 4 orang cukup. 3 orang muslim care, seorang buat wartawan. Pakai kamera sembunyi tuan sekalian. Cara dia kita apply visa. Surah ni boleh pergi. Tak nak pergi boleh. Apply visa, visa ambil holiday. Melancong. Tapi tak usah pakai ketayak lah. Pakai ragut sikit tuan sekalian. Pakai seluar jin lusuh. Ustaz Taliban tu tahu Ustaz Taliban. Ustaz Taliban ni jangkuk panjang kan. Dia pintar-pintar macam rambut buat mali. Saya tak tunjuk gambar tu. Dia kata tunjuk gambar ni mampus aku dia tu. Kena kutuk. Kena kecam. Tapi pakai rantai. Rantai tuan-tuan. Macam Bohemian style lah. Sebab apa? Nak masuk ke Myanmar. Pergi ke situ eh. Boleh masuk. Boleh, tak ada masalah. Tapi kita boleh bila bantu lah. Tapi dengan skala yang tak banyak. Tuan-tuan sekalian, kita perlukan satu ledakan apa? Ledakan besar maklumat biar dunia sedar tuan-tuan sekalian. Itu peranan media tuan-tuan sekalian. Media, bawa media tuan-tuan sekalian. Jadi muslimi dan muslimat sekalian. Tuan-tuan tahulah semua, tolong tuan-tuan sekalian. Tolong. Orang Malaysia, kebanyakan pula sebab cara pemberitaan dilihat kepada isu politik tu masalah. Oh penat tuan-tuan. Kita Malaysia dah, politik macam makanan dah. Suka tak suka nak aku dah macam dia, semua benda orang tak kacamata politik. Tuan-tuan sekalian. Dalam tu 12 negara, NGO daripada 12 negara pun ada tuan sekalian. Daripada Sweden, daripada Perancis, ada China, ada Indonesia, Thailand, tuan-tuan sekalian, Saudi, ada tuan-tuan sekalian.
Dr. Rashid daripada Saudi. Jadi tuan-tuan sekalian, 12 negara tuan sekalian. Jadi muslimi dan muslimat nak siapa tu, nak siapa ke Yangon tu ambil masa juga 7 hari tuan-tuan. Dan alhamdulillah, oleh kerana kita pun ustaz-ustaz pun pergi, asatizah pergi tuan-tuan, suasana dia macam madrasah atau tamrin bergerak atau kapalah. Kalau tuan-tuan ada kuliah maghrib, ya memang ada kuliah maghrib. Petang, okey, nuari ada tilawah Al-Quran, boleh khatam 2 kali jugalah tuan sekalian. Malam boleh buat qiam, semua naik qiam tuan sekalian. Dia mudah boleh sebut nak bagi misi bantuan tuan sekalian, orangnya di lembut hati tuan sekalian. Okey, hari Isnin, okey, ijtihad, siapa nak puasa bagi nama. Bersahur disediakan, ramai berpuasa. Tuan-tuan, subuh kuliah, maghrib kuliah. Khutbah ni bukan style khutbah Masjid Nishan Alam lah. Berapi khutbah tuan-tuan. Ini mana? Jadi ni madrasah bergerak tuan-tuan sekalian. Jadi alhamdulillah muslimin dan muslimat sampai ke Yangon. Dan tuan-tuan setiap hari ni tuan-tuan, setiap hari ni okay. Azan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Jadi nak mudah pada perjalanan sebab barangnya tuan sekalian 2500 tan, tuan sekalian. Sewa kapal lah tuan sekalian. Banyak NGO terlibat, urusan G2G tuan sekalian. Tak mudah tuan setiap hari berubah keputusan. Penat jugalah sebab tu banyak buat solat ajak, munajat tuan setiap hari berubah tuan sekalian. Jejak masuk ke sebelum ke Yangon pula sungai cetek berhenti sehari kat laut tuan sekalian. Lepas tu kapten dia ambil tarik masuk ke pelabuhan tuan sekalian. Siapa tengoklah ramai dia tunggu berapa kerajaan tuan sekalian ni. Ada kawan kita takbir ni tunjuk marah takbir tuan-tuan. Kalau takbir pun marah tuan sekalian. Tak apa tunggu lagi relax tuan sekalian. Bunding-bunding untuk ulama tuan-tuan orang bimbang sampai tak sampai tuan sekalian untuk Yangon. Kita bincang masak-masak tuan-tuan. Kita bincang dengan kawan-kawan, Cikgu Azmi semua ni tuan-tuan. Kita tu sikit 13
peratus tahun 9 air dan juga misgera dulu. Baik. Turun barang tuan-tuan, okey, relawan tak benar pergi ke situway dan Maunda tak dibenarkan tuan sekalian. Tak benar campur tangan urusan negara mereka. Dan mereka pegang kepada konsep ZOFAN, Zone of Peace, Freedom, Neutrality. Dengan secara asasnya negara ASEAN tidak boleh campur urusan dalaman negara ASEAN yang lain. Baik, jadi turun barang 13% saja dan wakil kedutaan kita adalah tuan-tuan sign surat semua ni dan wakil kita akan memantau pembahagian tuan-tuan sekalian. Bagaimana tuan-tuan rasa tak sedar hati? Sampai tak sampai tuan-tuan, kami tak sedar hati juga tuan-tuan sekalian. Tapi dah kata kedutaan akan tengok dan mereka akan bekalkan gambar-gambar semua tuan-tuan sekalian termasuk daripada wakil IOM, International Organization of Migrant tuan-tuan sekalian. Baik, lepas tu berlepas. Nak ke Bangladesh pula tuan-tuan. Saya ke Teknah tuan-tuan sekalian. Teknah mana dekat dia sikit dengan kamp tadi yang baru-baru buka ni. Tak boleh juga tuan-tuan. Pertama, tak dapat kebenaran pula Bangladesh. Debar lagi tuan-tuan sekalian. Mesyuarat lagi tuan. Solat, ajak, doa ni tuan-tuan sekalian. Akhir sekali setuju tuan-tuan sekalian. Pergi ke Chittagong. Chittagong. Jadi pada Chittagong pula siapa nak kena ikut jadual, ikut darat pula, naik bas pula 7-8 jam ke kemah pelarian. Baik, sebelum sampai Chittagong pun samalah. Air suruh tunggu. Air pasang dulu akhir masuk tuan sekalian. Bangladesh belik sikit tuan-tuan. Bangladesh ni masalah besar muslimin dan muslimat. Sebab Bangladesh memang mereka tak suka negara lain campur tangan dalam urusan migran, urusan refugees ni tuan sekalian. Jadi kita hantar timbalan menteri luar tuan sekalian. Wakil Parti Islam pun ada, Wahbi Ustaz Marzuk tuan, dia kata rupanya tuan sekalian. Dalam perbincangan Wahbi Marzuk kata penasihat Syekh Hasina bin Syekh Hasina Wazid ni tuan-tuan, lelaki. Gangster tuan-tuan. Dia kata duduk ni. Mataikum. Sambil saya okok bincang. Tu kata lemah pun pada menteri tu. Pening tak silap. Dia kata, nak bagi apa bantu dia kata. Mereka dua hian, misalkan kami dia kata. Dengan mompoknya kes jenayah, sedap dia. Sambil saya okok. Bodyguard yang kira lah. Gangster tuan-tuan, penasihat PM. Bincang-bincang juga tuan-tuan sekalian. Akhir sekarang, tuan-tuan sekalian. Hak bincang hak lah tu nampak panah lah muslim-muslimat tu. Tentera tu. Pegawai pakat tinggi tuan sekalian. Jadi apa. Hak Dato' Aziz tu. Duk bertengkar telefon. Kata suruh naik. Kalau kamu tak naik bincang atas kapal ni. Kami akan balik. Kami akan balik dengan barang-barang kata. Dan kita akan sekat. Pekerja Bangladesh. Masuk Malaysia dan akan hantar. Balik. Kerana tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian nak naik bincang. Bincang-bincang. Tuan-tuan hanya 25 orang saja dibenarkan turun pergi kemah pelarian diiringi oleh keselamatan Bangladesh. Isu mereka sebut adalah isu keselamatan. MIO, Military Intelligence Officer. Dan sekalian dapati ada senjata di kemah pelarian. Dia kata dalam kemah pun dikesan ada ejen-ejen Myanmar. Dia kata yang cuba buat gerakan provokatif. Dia kata tembok seorang dua anggota misi supaya jadi kelang kabut. Alasan itu alasan mereka lah. Alasan keselamatan tuan sekalian. Jadi tunggu 25 orang ni 15 orang wartawan media yang pihak media 10 tu 5 daripada MAPI 5 daripada Putra Satu Malaysia tuan sekalian. Kita bincang kita tak apa kita barang lebih pada IOM masuk stok IOM ni tuan sekalian selama 2 minggu apa mereka buat tuan sekalian mereka akan audit barang bila tarikh luput semua tarikh tak ada masalah yang kedua tentang halal haram tuan sekalian lepas 2 minggu mereka akan start agih dan pergi ke kem pelarian dia ada jadual tuan-tuan. Dan kita buat satu tim. Advance team ni, team darat ni pergi awal. Ustaz Tarmizi. Ustazah, YB Aisyah, Kedah. Jadi, tuan-tuan sekalian, mereka dah sampai awal. Ada kemah pelarian, tuan-tuan sekalian. Bukan sekadar beri bantuan, makanan dan juga hygiene kit, tuan-tuan. Tetapi, tuan-tuan, untuk buat tube well. Sebab air, Bangladesh memang masalah air, tuan-tuan sekalian. Air masalah besar. Nak buat tube well, tuan-tuan sekalian. Jadi, Alhamdulillah. Banyak NGO Malaysia terlibat Muslim Care-nya, Cakna Palestin Kelantan-nya, Yayasan Amal, MAPIM tuan sekalian. Jadi selepas 2 minggu ni kita akan berangkat kita pergi pula secara ambil kaedah yang kita buat sebelum ni lah. Pergi yang ramai 3-4 orang ambil visa melancong holiday tuan-tuan lepas tu pergi tuan sekalian. Buat kita ada orang sahabat-sahabat di sana yang boleh bantu uruskan tuan-tuan sekalian. Mengapa pasal Bangladesh tuan-tuan? Untuk maklumat tuan-tuan, Bangladesh ni sekarang dalam penjara dia ada 40,000 anggota Jamiat Islami. Parti Islam Bangladesh. Dahsyat tuan-tuan 40,000 ni dalam penjara. Dan semua NGO-NGO yang affiliate dengan Jamiat Islami kena haram. Termasuk dulu saya ingat saya 4-5 kali pergi. Kita bisi bantuan buat korban dengan NGO nama dia Masjid Mission.
Masjid Mission, orang cilik-cilik tuan sekalian, di bawah jamiat Islami. Jadi mereka uruskan korban, uruskan sangat-sangat amanah dengan duit. Jadi NGO ni pun dah kena tuan sekalian. Jadi itu jadi payah tuan sekalian. Dan tuan sekalian, orang Bangladesh ni kalau ditangkap beri bantuan, salah. Salah sebab tu teksi kalau sebut lagi kemah pelari memang payah cari teksi lah tuan-tuan sekalian. Muslimin dan muslimat sekalian. Termasuk hak kisah ada seorang sahabat daripada Mapin tu, dia hak di Rangoon. Dalam teksi bercerita pasal dia sebut Muslim Rohia. Daripada teksi berdandan berik kereta berhenti senyap. Halau keluar teksi tuan sekalian. Punya benci sebut kata Muslim Rohia. Bagi orang-orang Myanmar. Benci tuan sekalian. Ya Allah. Dan Bangladesh ni tuan sekalian, saya tengok dalam YouTube ucapan Syekh Hasinah tuan sekalian, dia kata kena mengena kami dengan Muslim Rohia. Walha kita baca Al-Quran, innamal mu'minuna ikhwah, sesungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara. Dan kita orang Islam pastilah kita ni beriman dengan hadis Nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum, barang siapa yang tidak mengambil berat urusan kaum muslimin maka bukan dari kalangan mereka. Kata Syekh Syed Qutb rahimahullah, sempadan kita orang beriman bukan sempadan geografi, sempadan kita orang beriman bukan sempadan negara bangsa, tetapi sempadan kita orang beriman dan sempadan akidah, sempadan la ilaha illallah. Di mana-mana seluruh dunia ada mengucap kalimah syahadah, maka mereka lah saudara kita dah wajib kita bantu jika mereka susah. Ni muslimin dan muslimat sekalian, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, tengok tuan-tuan sekalian keadaan mereka sangat teruk, sangat-sangat teruk tuan-tuan sekalian. Kalau di Teknah tu, masuk Teknah dia, tengah sungai tu punya sepadan yang dua-dua tu tebing tu tentera jaga tuan-tuan sekalian. Mereka pergi ngebuk kecil sebelah sungai Naf Bangladesh tu, tentu dengan senjata Bangladesh. Pernah berlaku mereka tembok. Mereka patah balik sebelah Myanmar tembok, mati. Mayat tengok tepi sungai, ada gambar kan. Satu visual tu penuh mayat tepi sungai. Itu di sungai Naf dia panggil. Dekat Teknah, sungai Naf tuan sekalian. Dia tengah sungai tu sempadan. Tuan-tuan sekalian, oh dahsyat muslimin dan muslimat sekalian. Keadaan yang berlaku kepada saudara akidah kita diarahkan tuan sekalian. Jadi antaranya tuan-tuan sekalian, apabila dibuat misi ni supaya dunia tahu, terutama dunia Islam lah tuan-tuan. Dunia Islam tahu tuan-tuan sekalian betapa teruk sangat keadaan saudara muslim kita. Kita nak negara umat Islam yang kaya. Contoh Qatar tuan sekalian. Qatar tuan-tuan sekalian baru ni sambut tahun baru, mereka boleh pecah rekod dunia. Rekod dunia apa tuan-tuan? Celebrate tahun baru. Mereka dapat habiskan tembakan bunga api dan mercu sebanyak 240 juta. Shoo! Boom! Happy New Year. 240 juta. Saya bulan 12 di Kemah Pelarian Syria. Orang Syria, ya Allah, tuan-tuan. Mereka rebus apa saja untuk makan. Rumput mereka rebus makan, rumput. Pokok kertas mereka rebus makan, pokok kertas. Tapi ada saudara kita, negara Arab macam kata, 240 juta, tuan-tuan sekalian. Semalam jumpa sahabat anak buah saya UM tu, kena urus ni, King Salman akan datang, rombongan Saudi. Tuan-tuan ni, nak pakai 300 buah. Kerana mewah, termasuk Wellfire, 300 buah. Rombongan Saudi ni mari, 1,000 orang ni mari. Tanda. Berapa juta nak habis, mata-mata mari. Mari ke Malaysia dengan 1,000 delegasi Saudi. Tengok semua, tengoklah dari Salman mari ni. Tengoklah tuan-tuan sekalian ni. Inilah sikap umat Islam tuan-tuan sekalian. Di akhir zaman kita ada keadaan sangat ekstrim. Hak lapar, tak boleh makan. Kalau tuan-tuan dengar, kalau Cikgu Azmi cerita, kita dengar pun kita keluar mata tuan-tuan. Dah, nak lepas. Hak kata Bangladesh itu. Setiap roblox tu, kalau beras dalam, beras tu, mereka pau beras. Tak rampas tu mereka ambil. Berapa kampik yang boleh sampai ke kemah pelarian? Orang pula 1,000 mari tuan-tuan sekalian. Dah. Tak sempat masuk periuk, masak beras. Hak mereka dapat tu, mereka mamah mentah-mentah begitu. Punya lapar tuan-tuan sekalian. Ya Allah, tuan-tuan sekalian. Apa nak dijawab muslimin dan muslimat sekalian. Saya tengok dalam video hak Musa beri makanan budak-budak tepi jalan tu pun. Tuan tengok video tu, begitu keluar mata cara mereka makan. Dan saya boleh bayangkan tuan-tuan, ingat hak doktor lepas misi yang 6,000 pelarian Rohia ni laut Andaman. Tuan-tuan, 6,000 terapung 3 bulan tuan-tuan. Yang mari kutip mereka ni siapa dia tuan-tuan? Nuh dihantar jauh oleh Rashid Tayyip Erdogan. Armada tentara Turki tuan-tuan. Turki alhamdulillah
Dah orang mereka kena perhat dengan sejarah moyang mereka khilafah Uthmaniyah. 600 tahun lebih membayangi bumi umat Islam. Tu orang Turki ni tuan-tuan. NGO hebat dunia Turki lah. Bukan Arab tuan-tuan sekalian. Turki. Jadi tuan-tuan sekalian mereka. Bila terdampar. Nelayan apa Kuala Lumpur. Acik tarik pergi ambil. Tarik buk Kuala Lumpur tuan-tuan. Buat kemah. Ha, kita pun pergilah Kuala Lumpur tuan-tuan sekalian. Saya tengok Ustaz Taliban tu mengair mata. Bumbu keluar mata. Apa tengok suap budak tu makan. Budak kecil-kecil besar tu baju merah tu. Dia makan ni. Penuh mulut. Dia makan penuh mulut tak berhenti mengunyak. Sedap makan lagi air. Lauk apa? Telur rebus kat? Telur rebus nak Allah punya nikmat dia makan. Kita tengok keluar mata tuan-tuan. Dah. Punya susahnya tuan-tuan sekalian. Jumpa makanan. Kalau kok batuk gambar banyak. Air hujan tuan-tuan kalau turun semua tak ada air hujan. Itulah sumber air. Sebab tu antara yang kita nak buat adalah tube well tuan-tuan sekalian insya-Allah. Tuan-tuan boleh tengoklah bila pula misi Muslim Akad Gelang tu. Kalau tuan-tuan nak pergi boleh hantar untuk buat tip well tuan-tuan sekalian. Maksudnya kadang kita mampu, kita bantu. Tuan, paling kurang kita ada jawapan untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat. Itu paling penting tuan-tuan sekalian. Hak kita doa, kita doalah. Hak mampu kita bantu dengan jihad al-mal, jihad harta benda kita bantu dengan duit ringgit kita insya-Allah tuan-tuan sekalian. Yang ketiga mampu kita berkempen. Duit tak ada, doa pun malah berkempen guna ni media sosial ni. Video-video bagus. Iklan-iklan tuan bantu berkempen tuan-tuan sekalian. Semoga apa kita buat ni tuan-tuan ada jawapan kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah tuan-tuan perkongsian pada malam ini tentang perang Mu'tah dan kisah peteluka umat Islam Arakan. Dia gini tuan-tuan, kapal tak sampai lagi, kapal sampai 23 bulan. Tengah hari sampai di Port Klang ni, Westport tuan-tuan sekalian sampai tuan-tuan sekalian. Saya kena balik awal. Saya esok kemari himpunan. Kena berhimpun. Saya je ke induk tuan sekalian. Jadi kita balik awal, balik ke atas lah tuan sekalian. Daripada kita pergi pulak lah insyaAllah tuan sekalian. Dan doakanlah tuan-tuan semoga penderitaan, kejerihan secara akidah kita ni berakhir tuan sekalian. Semoga Allah ampunkan dosa kita semua tuan sekalian. Sekadar itu saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا يوفي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم إنا نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب عفوا فاعف عنا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا ومحمد نبيا ورسولا اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر لإخواننا في فلسطين اللهم انصر لإخواننا في سوريا وفي مصر وفي أركان وفي أمان وفي كل مكان وفي كل زمان اللهم انصر المستضعفين والمظلومين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.